Hai guys, Assalamualaikum. Saya Ehsan, rakan trading kripto anda. Pada hari ini, kita akan bercakap tentang cold wallet bernama Safepal. Okay guys, anda dah kenal banyak wallet-wallet kripto di pasaran Ada seperti Ekonomi, ada seperti Trust Wallet. Tapi mungkin anda tak pernah tahu pasal Safepal. Sebelum tu, adakah anda sudah mempunyai akaun Binance? Kalau belum, boleh klik di link di bawah untuk mendaftar akaun Binance. Ada cashback rebate 10% daripada keuntungan yang Binance dapat. Okey, kita download dulu Safepal Wallet untuk kripto. Boleh tekan di Play Store ataupun App Store, Safepal, dan download. Kalau anda semua tahu, Safepal ini adalah salah seorang daripada maker untuk hardware wallet seperti mana Ledger dan Trezor. Bezanya Safepal adalah company yang ditaja oleh Binance. Jadi jangan main-main. Ini adalah wallet yang sangat-sangat menarik kerana dia deeply integrated kepada produk-produk Binance. Okey, jom kita buka kita punya Safepal wallet. Jadi kalau kita tengok dalam Safepal wallet ni, kalau kita pergi kepada dia punya setting, kita boleh tekan dia punya mata wang currency, boleh tukar dia punya language, boleh tukar transaction cost, nak murah, nak high, nak low. Tapi apa yang bezanya pasal Safepal wallet ni adalah dia support direct trading dalam Binance. Maknanya sekarang ni tuan-puan boleh trade di dalam Binance direct daripada wallet. Cun ke tak cun? Pada masa yang sama, dia juga support banyak teknologi DeFi seperti Pancake, seperti Bella Flex, seperti Curve, seperti Sushi Swap. Menarik betul sebenarnya si Safepal wallet ni. Apa kata kita buka dulu satu wallet? Pertama sekali, kita tekan butang gambar wallet yang bawah ni. Kita swipe daripada kanan, tekan butang tambah di atas tu. Lepas kita tekan butang, kita diberi pilihan sama ada nak pilih hardware ataupun software. Sepertinya kita memang tidak ada hardware wallet untuk Safepal lagi. Kita tekan software wallet. Okay guys, dalam ni kita nak create wallet yang baru sebabnya kita belum ada wallet lagi. So kita tekan create. Alright, so dia akan minta password. Saya akan pause kejap. Okay, sekarang ni saya nak masukkan nama untuk daftar wallet. And dia tanya kita security, kita pakai standard lah. Number of mnemonic ni kita boleh pilih sama ada nak 12, nak ataupun 24. Cukup, tak payah pening-pening pakai 12. Kita pakai old technology sahaja. So, kita pun tekan done. Oh, dia kata tak boleh. So, saya letaklah Ehsan 99. Alright, so tekan done. Lepas tekan done, dia dah automatic tak payah fikir-fikir. Wallet is ready. Kalau kita nak save ataupun backup kita punya mnemonic, baru kita tekan backup. Otherwise kita boleh guna semudah itu. Jadi kalau kita tengok kat sini dia support RM, dia support majority of coin. Tapi yang paling menarik dekat sini adalah dia support semua coin-coin berasaskan Binance Chain. Tak tahu coin tu Binance Chain ke tak? Dekat bahagian coin ni kita akan tambah tadi, kita tekan BEP, kita tulis BEP20 guys. So kalau kita tengok BEP20 punya coin banyak yang dia support, bukan sikit. Kalau kita tekan BEP2 pun banyak coin daripada coin-coin yang BEP2 yang dia support. Apa kelebihan dia? Kelebihan dia, kalau kita nak withdraw daripada Binance, kita boleh gunakan teknologi ni. Fee dia lagi murah, bayar pakai Binance sangat laju. Tapi Trust pun boleh buat macam tu juga. Ekonomi pun boleh buat macam tu juga. Apa kelebihan Safepal wallet ni? Next round, kita akan belajar dalam video yang seterusnya. First kali, download dulu Safepal. Alright guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tips untuk video seterusnya, kita akan belajar Pancake Swap.